Apakah hukum jual beli cicak tokek? Oh, malah nak jawab. Habis negeri pak cicak ni. Di Kuala Lumpur tanya cicak, di Kuantan tanya cicak, ke Mamang tanya cicak, Dungung tanya cicak, jadi habis. Ha, cerita cicak pagi petang. Sekali je kita, lepas tu lepas pada ni tak mau jawab dah apa tunang. Jadi kita geli ke cicak. Kita tak boleh geli. Saya geli tak cicak. Ini nata-nata ni geli. Nak cicak, lipah, geli tu. Rupa tak geli. Baik, banyak keluar dalam blog cakap benda ni haram. Buat keluar dalil gini-gini-gini, kitab ni, kitab ni, kitab ni, kitab ni, kitab ni, haram, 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 cicok, haram, cicok, haram, cicok, haram, cicok. Salah tu. Nampak? Jangan buat tubik haram gitu. Tu dah ulama kata haram, tapi tengok tujuan dia. Kalau dalam kitab tu dia kata haram, makan. Ambil cicok tu, meleh, celup tepung, makan. Haram lah. Masuk pawahish al-khaba'is tu sungguh dalam Quran. Tapi sekarang ni cicak ni orang awak benda buat obat penyakit berbahaya. Nampak? Dia masuk dalam darurah. Nah, ada sebut dalam kitab bab berubat, kitab al-hawi kabir. Apabila ada maknanya obat yang najis, yang haram pada asal penggunaannya, boleh menandingi akan ubat-ubat yang suci, maka pada ketika itu diharuskan obat-obat yang najis. Nampak? Seperti bangkai dan seumpamanya, melainkan arak saja. Itu fatwa ulama. Ni waktu baik haram makan, haram makan, haram makan. Ni cicak ni orang makan ke orang buat obat? Dia jawab. Tak kena menakar kita. Faham? Tak kena dengan jawapan. Soalan lain, jawab lain. Lain orang tanya, apa hukum makan cicak tokek? Nah, batu mana-mana kita jawab, kiah dengan binatang. Kucing. Kucing ni binatang yang haram kita makan walaupun disembelih. Walaupun yang tukang sembelih tu imam masjid Mekah, haram kau makan kucing. Faham? Walaupun yang tukang sembelih tu wali yang paling besar atas muka bumi, haram juga makan kucing. Maka ulama pun sebut tentang jual beli kucing ada dua. Satu haram, satu halal. Bila haram? Kalau tujuan buat makan. Nampak banyak nak jual kucing, jual apa ya? Jual Cina ni, wah Cina tiru. Jadi buat benda, dia buat abad. Dia, dia berhari singgang. Singgang kucing. Haram jual beli kucing. Faham ke? Dia kata halal-halal nak kata boleh. Ah, jual beli kucing kerana kucing tu pembelinya tengok suka pelihara. Buat main dalam rumah. Buat binatang jina, binatang manja, binatang eksotik. Bukan buat makan. Halal. Nampak lagi? Maka dalam bab gini, kalau wak makan cicak ni baru haram, tapi kalau berobat sama dengan obat dengan lintah-lintah tak, yang diharuskan pada syarak, kerana ad-daruratu tubihul mahzurah, bila keperluan nampak kepada obat seperti ini, dia mengangkat akan hukum haram menjadi harus, tapi tuqaddaru biqadariha, mengikut qadar-qadar yang tertentu sahaja. Neh, ha. Jadi harus jual beli neh. Kalau tujuan buat obat. Nah. Tapi dah sedap orang nama orang panggil tu dah sedap. Sini ada cicak tu. Tokek ada. Di pulau-pulau tu banyak. Apa cerita seorang budak tu pergi pulau mana? Sentiang Pulau Redang. Boleh sekor cek je. Nampak? Cek je. Maknanya dok besar mana? 18,000 kau bayar. Nyanda bahan Honda ekor. Faham tak? Orang jumpa ke cicak, orang dah ekor saja 4,000. Ekor dia boleh cebuk. Ekor saja 4,000. Nak? Ha. Kita nyembang luar aja tak dia pergi 4,000. Nak? Ha. Cari mi. Neh? Ha. Haru. Kalau buat berobat. Neh? Ha. Nyama tak sedap. Nanti mi mana? Mi batu nang. Hak ni se. Mi cicak. Ha. Kenal, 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 kenal. Ha. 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 Ha.